dan tidur. Makan, akala. Pergi, Zahaba. Puan Gaya, minum. Syariba. Okay, sebelum tu kita ambil nombor. Gaya, Puan Gaya, rakam wahid. Puan Nur Aida, rakam isnain. Puan Rozi, rakam salasah. Puan Rozi, ikut tak? Tak boleh, Ustaz. Saya okay, tak lah. Dengar je. Okay, Puan Gaya, rakam wahid. Puan Nur Aida, rakam isnain. Puan Kalsum, rakam salasah. Puan Syarifah, rakam arba'ah. Puan Rubiah, rakam khamsah. Puan Asma, rakam sitah. Okey, sitah nombor 6. Makan. Makan ni. Akala. Minum. Syariba. Pergi. Sahaba. Pulang. Saya pulang, pulang. Puan Syarifah, pulang. Oh, saya. Raja'ah. Raja'ah. Mana yang lepas Puan Kalsum, Puan Syarifah. Kenyang. Siapa? Betul. Masak. Masak. Tabakho. Masuk. Puan Gaya, masuk. Puan Gaya, Puan Gaya. Masuk. Dakhala. Keluar. Haraja. Duduk. Puan Kalsum. Bangun. Okey, okey, bangun. Puan Syarifah, bangun. Bangun. Koma, kan? Koma, betul. Aha. Koma. Tidur. Naum. Nauma. Nama, nama. Nama, nama. Berkata. Tak kalah, akala. Berkata, qala. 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 Tak apa. Belajar. Darosa. Datang. Hadir. Hadira. Hadara. Hadara. Baca. Pas Puan Aida, Puan Kasum. Apa tadi? Baca. Baca korok. Tulis. Puan Syarifah. Katabah. Lepas katum. Katabah. Aha. Jaga. Jaga hafazah. Tahu. Tahu. Pengetahuan, pengetahuan, tahu, pengetahuan orang yang tahu. Alima. Alima lah. Ilmu, alima. Ilmu. Kenal. Doktor Gaya. Kenal. Kenal. Arafa. Iya. Kenal Arafa. Ingat. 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 Ingat Allah. Ingat. Zakaro. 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 Lupa. Lupa lah tu. Nasia. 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 Redo. Nasia. Puan Syarifah. Lupa. Redo. Roda. Rodia. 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 Marah. Roda ba. Ghadiba. Gembira. Ghadiba. Fasaha. Gembira. Faraha. Fasaha. Fariha. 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 Okey, lepas Puan Asma, Puan Musta'inah. Sedih. Puan Musta'inah, sedih. Hazina. Hazina. Rukuk. Rukaah. Sujud. Sajadah. Solat. Solat. Benar. Saya faham.
Aha, benar. Sadaqa, sadaqa. Dusta. Kaziba. Kazaba ke kaziba. Betul betul, kaziba. Kazaba, kazaba. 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 Betul. Curi. Panasma, curi. Sariqa. Sariqa. Hukum. Hakama. Beri. Beri. Ato. Inna a'toina. Ato. Terima. Akad. Terima. Akad. Qabila. Qabila. Itu akad nikah bunyi. Sahih. Akad-akad tu maksudnya mengesahkan. Qabila. Sorry, bukan bahasa Melayu. Akadun. Akadun tu kan, akadun tu simpulan. Macam akidah lah daripada akidah kan. Akidah tu kan simpulan. So, akadah. Akadah tu maksudnya telah, macam gini. Telah terikat. Akadah. Telah tersimpul. Akadah yang, sebab apa tersimpul pula? Sebab boleh pegang. Akidah-akidah ni kan macam tali kalau tak ada simpulan terlepas. So pernikahan tu pun dia panggil akidah tu. Tali tu kalau tak ada simpul dia terlepas. Tapi bila ada bonggol sebab kita dah simpul, dia boleh lekat. Akidah. Itulah falsafah dia. Akidah makna dia apa? Simpulan. Telah tersimpul. Simpulan. Simpulan. Sebab tali kalau ada tersimpul, kita boleh pegang. Itu cerita dia. Itu falsafah dia. Ha? Dengar. Apa dia puan? Ikatan. Tersimpul lah. Ikatan boleh, simpulan boleh. Ustaz yang tempat duduk macam stool tu apa? Tempat duduk tu kan? Boleh. Duduk ni boleh. Jalasa boleh. Qa'ada boleh. Qa'ada. Maq'ada. Maq'ada tu tempat duduk. Maq'ada kalau tempat duduk kan Ustaz? Maq'ada tempat duduk. Kalau qa'ada tu telah duduk lah. Okey, Puan Kalsum, dengar. Dah telah. Sami'ah. Puan Kalsum, dengar. Dengar Sami'ah. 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 Ustaz tak dengar eh? Itulah, saya dengar putus-putus. Saya tukar lain sekejap. Macam ni. Ya, saya tukar lain. Sami'ah. Pada hari-hari biasa, tak ingat. Tak ingat, tuan tak tahu. Orang tua, lama pula cik ni dah tua ni, hang lagi lah. Macam kita ni muda. Serahkan sebaya. Okay, dengar? Clear? Okay, dengar. Okay, Puan Kasum tadi sekali lagi, dengar. Sami'ah. Lihat. Nazara. Faham. Syarifah. Oh, Syarifah. Okay. Okay, tak apa. Faham. Fahimah. Okay, Puan Asma. Pakai. Apa yang saya lupa dah? Okay, kalau pakaian, libas. Kalau pakai? Kalau pakai, labas. Mana? Betul. Labisa. Labisa. Labasa pula. La bisa. Dekat dah tu. Okey, saya kata tu dah mujur sangat dah. Macam tadi kan, syaraba. Dia syariba. Tapi dah dekat dah. Okey tu. Kita baiki sikit-sikit je. Maknanya sekarang ni tahu. Kita setiap perbuatan tu, dia ada tiga huruf. Yang kita, dia tap. Itu yang kita nak sekarang ni. Nak kejapkan tu. Lagi, main. La'iba. Menaiki. Puan Gaya. Menaiki. Rokiba. Rakibah. Turun. Tahta. Tu bawah. Turun ni. Nazala. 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 Zahir. Zahir. Perkataan tu juga. Zahara. Zahir. Zahara. Zahara telah zahir. Zahara. Macam Zahara aliyum khabar. Telah zahirlah hari ni. Maksudnya telah keluarlah. Dia dengan nama Zahara.
Zahrah tu, kalau Zahrah tu bunga lah. Zahrah. Kalau Zahara, Zahir. Zahara, dia telah Zahir. Dia telah? Zahir. Dia telah lahir. Simpul. Ha, Zaha, nah, ha, simpul, betul. Ha, simpul. Aha, okey. Ketawa. Pak Syarifah, saya. Ketawa. Oh, Syarifah. Ketawa. Dahaka. Alhamdulillah, betul. Dahika. Dekat dah dahika. Dahika. Betul. Menangis. Yapka. Baka je dia. Baka. Baka, baka. Yapka awak nangis. Baka, dia menangis. Dia menangis. Betul lah baka. Basuh. Awak salah. Uh-huh. Bayar. Dafa'a. Okey. Sengaja saya pilih yang kecuali macam tidur tak boleh nak elak, berdiri tak boleh nak elak, berkata tak boleh nak elak. Maka tidur tadi nama. Qama kalau berdiri. Qala. Itu tak boleh nak elaklah. Macam puasa kan? Dia telah puasa. Kalau puasa pun macam tu juga bunyi dia. Puasa. So wa ali tu so ma ali so ma dia sama dia sama dia maksudnya dia, di tengah dia dia ada huruf sakit, nah, sakit. Macam qama nama so ma qala telah ziarah zara dia special lah. Okey, lelaki itu telah makan, Puan Gaya. Lelaki itu telah makan. Arujul, arujul telah makan. Akala. Akala. Lelaki itu telah minum. Arujul syariba. Lelaki itu telah kenyang. Arujul apa kenyang. Kenyang. Syariba. Hmm. Betul. Lelaki itu telah masak. Puan Syarifah. Oh. Lelaki itu telah masak. Arajul tabakha. Tabakha. Tiga huruf hidup. Tabakha. Lelaki itu telah telah pergi. Arujul zahaba. Lelaki itu telah pulang. Arujul raja'a. Jangan laju-laju. Dia sepatah-sepatah ha. Bila cakap arujul raja'a. Arujul raja'a. Kalau kita buat laju nanti kita sendiri keliru. Lelaki itu telah menaiki. Arujul raqiba. Jelas macam itu. Arujul raqiba. Tapi bila kita nak buat macam Fatihah, arujul raqiba. Lepas tu kita sendiri pun tak ada feel. So bagi ada feel. Lelaki itu akan datang. Akan hadir, akan datang. Puan Gaya. Arujul yadu akan hadara. Sorry. Telah lagi. Hadara. Saya betul. Lelaki itu telah masuk. Arujul telah masuk dakhala. Arujul dakhala. Lelaki itu telah duduk. Arujul jalasa. Lelaki itu telah belajar. Arujul darasa. Lelaki itu telah dengar. Arujul sami'a. Lelaki itu telah faham. Arujul Fahimah. Lelaki itu telah gembira. Okey. Lelaki itu telah gembira. Ar-rajul fariha. Fariha. Okey, ni akan . Lelaki itu akan bangun. Ni lain. Jun. Akan bangun. Puan Gaya, bangun. Oh, sama. Bangun ialah. Qama. Qama yadkumu. Arujul yadkumu.
Ar-rajul yaqumu. Yaqum. Dia lain. Lelaki itu akan keluar. Ar-rajul Okey, dia mesti bermula ya. Yakhruju. Ar-rajul ya. Lelaki itu akan pulang. Ar-rajul yarji'u. Lelaki itu akan menaiki. Ar-rajul ya rakibu. Rakiba ya rakibu. Betul dah tu. Lelaki itu akan sampai. Ar-rajul yasala. Yasilu. Lelaki itu akan turun. Rajulun Okay, lagi lelaki itu nazala yang zilu. Okay, sekali lagi lelaki itu akan turun. Ar-rajul yang zilu. Sahih. Lelaki itu akan berehat. Ini panjang sikit. Ar-rajul yastarih. Yastarih. Okay. Lelaki itu akan tidur. Siapa dia? Okay, ya. Lelaki itu akan tidur. Ar-raju yanumu. Nama yanamu. Yanamu. Ar-raju yanamu. Nama yanamu. Lelaki itu akan bangun. Bangun. Huruf-huruf madhi dia kan? Qama. Qama yakumu. Ar-rajul yakumu. Lelaki itu akan basuh. Ar-rajul yaghsilu. Lelaki itu akan Ya, ibu tengah belajar ya. Akan baca. Ar-rajul Sorry. Lelaki itu akan tulis. Ar-rajul yaktubu. Lelaki itu akan jaga. Akan hafal. Wan Asma. Lelaki itu akan jaga atau akan hafal. Aha. Wan Asma. Yes. Tak dengar suara Ustaz. Oh, tadi dia dengan cucu dia tu. Tu dengan cucu dia. Ustaz, cik, keluarkan dulu. Tak biar. Tu pulang. Puan Musta'in. Lelaki tu akan apa? Akan jaga. Ar-rajul yahfazu. Yahfazu. Lelaki tu akan ulang kaji. Dia ada lain sikit bunyi. Dia tak biasa. Sebab tu saya tak ulang kaji. Muzakarah dia. Bentuk dia lain. Kan kita tak ambil lagi satu. Lelaki itu akan akan masak. Arju. Wan Gaya. Okay. Tobah. Arju yar kabu. Tobah betul lah. Okey, ini masakan Puan Gaya sekali. Ini masakan. Haza Pagi tengah. Tabkhun. Tabkhun. Makanan ini. Tabkhun. Makanan ini sedap. At-tabhu laziz. Masya-Allah. Ini minuman. Haza syarib mati tengah ashrab syarbun
Syarbun. Okey, sekali lagi. Ini minuman. Haza syarbun. Minuman ini sedap. Asyarbun laziz. Cantik. Asyarbu laziz. Dia tak bun lah. Bu. Oh, asyarbu laziz. Sahih. Ini makanan. Ta'am. Ta'am boleh. Tapi tadi kita dok main akala-akala-akala kan? Okey, okay. Akala. Haza. Haza. Akhlun. Akhlun. Haza akhlun. Makanan ini sedap. Al-aklu al-aziz. Ini pelajaran. Puan Sharifah. Ini pelajaran. Ada darsun. Pelajaran ini online. Ada darsun online. Online ala al-hawa. Ala al-hawa. Apa dia? Ya. Yeah. Ala, ala atas kan, hawa udara online. Oh. Alal hawa. Alal hawa. Cuba pelajaran ini online. Haha. Adansu alal hawa. Alal hawa, sahih. Ini kefahaman. Haza. Kefahaman. Haza fahimun. Fahmun. Fahmun. Kefahaman itu penting. Al-fahmu muhim. Ini pendengaran. Haza sami'a sami'a yasma'u asmun. Sami'a ya sami'a sami'a mati tengah. Sami'a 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 mati tengah. Asmun. Sami'a sam'un. Sami'a kan. Sam'un. Sam'un. Haza sam'un. Pendengaran itu penting. Al-asmun. As-sam'u. As-sam'u. As-sam'u muhimmah. Muhim. Sahih. Ini penglihatan. Haza nazrun. Penglihatan itu penting. An-nazru muhim. Ini... ini tidur. Haza namun. Nun waw mim. Nun waw mim. Namun waw mim. Oh, nun naum. Naum. Haza naumun. Naumun. Tidur itu penting. An-naumu muhim. Ini ini kebenaran. Haza kebenaran sidukun. Sidukun. Sadaqah kan. Ini kebenaran. Haza sidukun. Sidukun. Sidukun sadaqah. Sidukun. Kebenaran itu penting. Asidhun muhim muhim asidhu muhim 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 saja asidhu muhim. Ini keadilan. Haza sorry haza adlun. Keadilan itu penting. Al-adlu muhim. Ini hukuman. Haza hukmun. Hukuman itu padanya ada keadilan. Al-hukmu fi adlun. Padanya, nya tertinggal. Adluhu. Al-adlu fihi. Hi itu padanya, nya. Nya. Hmm. Al-adlu fihi. Terbalik. Al-hukmu. Al-hukmu. Fihi adlun. Ini ini kegembiraan. Haza farhun. Kegembiraan itu
penting. Al-farhu muhim. Muhim. Ini kesedihan. Hazana yahzanu hazrun. Haza hazrun. Kesedihan itu padanya ujian. Al-hazrun fihi imtihan. Fihi imtihan. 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 Okey, haza haznun, hazana kan? Hazana, haznun. Sahih. Haznun. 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 Sedih hazana. Hazana. Imtihan, imtihan. Imtihan ujian, imtihan. Ujian. Imtihan ujian. Ujian peperiksaan. Padanya ujian. Padanya ada ujian. Okey, ini iftihan. Ini pembunuhan. Hadza qatlun. Pembunuhan itu pembunuhan itu haram. Al-qatlu haram. Al-qatlu haram. Sahih. Ah, itu dia. Apabila kita pakai apa tahu? Lagi. Ini kepujian. Saya. Haza hamdun. Selepas Puan Musta'inah siapa dia? Puan Musta'inah, Puan Gayah. Puan Gayah, Puan Gayah. Puan Musta'inah ni Puan Gayah. Okey, ini kepujian. Haza hamdun. Kepujian itu untuk Allah. Alhamdulillah. Ini kesyukuran. Haza syukran. Haza syukrun. Syukrun. Kesyukuran itu untuk Allah. Asyukru lillah. Lillah. Ini ingatan. Puan Kasul. Ingatan. Ini ingatan. Ingatan zikir eh? Apa? Zikir lah. Betul. Haza zikrun. Ingatan itu untuk Allah. Al-zikru lillah. Ini pengetahuan. Puan Syarifah, ini pengetahuan. Haza ilmu. Pengetahuan itu cahaya. Al-ilmu an-nur. Ini kebodohan. Haza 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 ghadab sa. Ghadab. Bodoh-bodoh jahlun. Haza jahila. Oh, haza jahlun. Kebodohan itu gelap. Al-jahlu zulumat. Zulumat. Al-jahlu zulumat. Zulumat tu kan bahasa Melayu kita pakai gelap, gelemat, gelemat, zulumat. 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 Gelap, gelemat. Dia zulumat sebenarnya. Zulumat sebab Ustaz. Kan dalam Quran banyak kan yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. So, zulumat tu gelemat lah bahasa Melayu. Gelap, gelap gelita. Gelap gelita. Sahih. Naam, Puan Asma. Okey. Lepas Puan Asma, Puan Musta'inah, lepas Puan Musta'inah, Puan Nurziah. Lepas tu Puan Gaya. Ini ini kekufuran. Haza kafrun. Haza kafrun. Haza kufrun. Kufrun. Haza kufrun. Kekufuran itu kegelapan. Al-kufru apa Ustaz dah kata tadi? Kegelapan, kegelapan. Kegelapan. Al-kufru zulumat. Zulumat, sahih. Al-kufru zulumat. Sahih. Ini keamanan. Haga aman. Itu orang yang aman. Amnu.
Haza amnun. Amnun. Haza amnun. Keamanan itu nikmat. Al amnu ni'mah. Ini ini pukulan. Puan Nurzia. Asyik Pak Ustaz. Ada boleh. Alhamdulillah. Haza adorbun. Pukulan itu kuat. Adorbu syadid. Adorbu syadid boleh. Kalau itu syadid itu bersangatan. Kalau kuat, kawi. Kawi. Okey, alhamdulillah. Itu maknanya apa tahu? Kita dah buat kata terbit. Alhamdulillah. Itulah kata terbit. Mati tengah. Walaupun sebenarnya dia tak semestinya mati tengah. Tapi kita yang senang-senang atau yang masyhurnya begitulah. Yang senang-senang, yang masyhurnya begitu. Kerana nanti dia ada yang macam qira'ah, kitabah, ibadah. Itu kata terbit juga sebenarnya. Salamah. Tapi kita ambil yang mati tengah dulu. Kita latih mati tengah. Okey. Ni pelaku Allah pencipta. Tiga ya. Allah pencipta. Allah khaliq. Tak cukup panjang. Allah khaliq. Sebab apa tahu kalau khaliq tu dia dia ada satu. Okey. Longkor pula. Ya, ada longkor . Aku yang orang Melayu, tengok khinzir. Tadi Ustaz kata Allah khaliq tak boleh . Ustaz kata apa tadi? Allah khaliq tak boleh kata Ustaz. Ustaz kata apa? Belum lagi, belum dia explain. Belum. Dia kata panjang je. Khaliq. Panjang khaliq. Tapi tak kata apa lagi. Tak tahu. Ulang tanya Ustaz boleh. Ustaz kata panjang dekat lik tu macam khaliq. Oh panjang sebab kan kita panjang. Khaliq. Tapi kalau khaliq panjang tu alaih. Khaliq. Khaliqun. Apa ya khluqu khalqun khaliq. Khaliqun. Khaliq. Makhluk. Makhluk. Darbun apa ya makna dia? Pukul. Pelajaran.
Darabah. Darabah pukul. Telah pukul. Telah pukul. Darabah. Kalau darban, pukulan ni. Darban. Darbun tu kan masdar, terbitan. Pukulan. Darbun tu dia. Alah, salah saja. Bukan salah. Terlupa. Dia sebenarnya do kan? Darabun. Do. Dia pergi ke dal. Ustaz tak tahu duit. Bismillah. Dorobun. Pukulan apa? Pembunuh apa? IU dalam fiil yang ain fa'al itu selalu saya salah. Qatala. Okey, sebelum tu, sebelum saya sambung ni. Tadi tu cerita program dekat Melaka, insya-Allah 3 minggu untuk turut insya-Allah. Wow. Alhamdulillah. Program besar. Sekolah menengah agama. Jaim. Majlis Agama Islam Melaka dekat bukit apa nama, bukit Pelaga, bukit apa? Bukit Katil. Ha. Bukit Katil ada, saya tak tahu bukit apa. Bukit Piatu. Bukit Piatu ada. Saya pun tak ingat bukit apa. Ustaz cuti kita ke? Entah, hari Jumaat. 3 minggu. Oh, Jumaat. Ha, setiap hari Jumaat. Ni apa yang saya nak beritahu. Oh ni dekat Pekan Pulau Sebang. Oh dekat Lor Gajah sini. Oh jauh kat tu. Berjam kat sini. Ni nak mohon bantuan siapa-siapa yang nak bagi sumbangan ni kepada ustaz saya Afrika tu dekat Juzuk Komar, tapi bantu kewangan nanti saya akan hantar pakai Western Union lah. Dia ni ustaz saya yang mengajar masa belajar dulu. Orang Juzuk Komar. Komoro. Bahasa Arab dia sebut Juzuk Komar. Rumah dia terbakar. Lepas tu anak dia sampai anak perempuan ni. Dia 19 tahun terbakar sampai ke dada dia. Dia lumpuh. Dia dah lumpuh 5 tahun dah. Lepas tu baru ni terbakar rumah dia. Anak-anak perempuan ni pula terkena ambil periksa apa semua. Hari Ahad kena. Lepas tu nak hantar ke hospital, hospital pun tengah tak hari Ahad tak ramai. Kemudian yang ada tu pun dia dengan COVID semua di sana tengah ni. Dia tengah ketat lagi lah COVID dia. Prosedur sana. Tangguh hari Isnin baru boleh hospital terima pun dah lambat rawatan apa semua. Akhirnya terpaksa rawat di Tanzania. Jauh lah sebab Juzuk Komar ni kan dia negara yang dia ada 3 pulau tu kan, Komoro tu. Tak lengkap lah. Yeah. Kena hantar ke Tanzania. Itulah kalau kan. Siapa-siapa nak bagi sumbangan, beritahu nanti memang nanti saya hantar Western Union lah. Pakai hantar Western Union. Saya tanya-tanya boleh, memang ada. Dia hantar ke sana insya-Allah. InsyaAllah. Nanti saya buka sumbangan. Kalau siapa nak buat sumbangan, seadanya bolehlah bantu setakat mana kita ni. InsyaAllah. InsyaAllah. Banyak musibah lah. Pakistan pun musibah juga. Allahuakbar. Ya, banyak sangat. Di kalam Pakistan kan atas tu. Saya dah pergi tempat tu cantik tapi habis. Dahsyat. Allah nak uji lah. InsyaAllah. Nanti si kawan tu saya tunjuklah ada gambar-gambar dia. Aku nak tengok gambar-gambar si anak yang terbakar tu. Lah, siangnya. Takut tengok. Saya dengar cerita pun sedih. Dah hujan. Ngeri ya. Anak perempuan pula tu. Anak perempuan. Aduh. Anak biasa. Ada cerita. Sakit lah kena tu. Oh. Hujan besar pada dia. Sangat besar.
Cuba bantu seorang sikit lah, seorang sikit insyaAllah. Boleh insyaAllah tak seorang ni. Okay, tadi kat mana? Yang tadi Ustaz kata Allah Khalik tu. Okay, Allah punya Khalik tu kan? Okay, saya, yang saya nak beritahu ni gini. Di sana ada bentuk, macam tadi Puan sebut Khalik tu kan? Itu memang satu bentuk sebenarnya. Okay. Kalau yang kita ambil, dia telah makan, dia akan makan pemakan. Sorry, dia telah makan, dia akan makan makanan, pemakan. Dia telah pukul, dia akan pukul pukulan pemukul. Jadi pemukul, penulis, pencipta. Bentuk asal, fa'il. Okay, bentuk asal. Fa'il, khalik. Nanti alim, hafiz. Itu bentuk asal. Betul, itu dia panggil bentuk asal. Bentuk asal. Maknanya pemukul, pembunuh, penulis, penghukum, pencuri, penzalim, penipu, pembenar, Okey, namun di sana ada bentuk dia panggil sama macam sana ada bentuk lain tetapi dia adalah pecahan daripada bentuk yang fa'il tadi. Oh. Maksudnya dia pelaku jugalah. Pelaku juga. Okey, dia panggil apa tahu istilah dia? Sifah musyabbahah. Oh, fa'il. Sifah musyabbahah. Sifah ni sifat musyabbahah yang menyerupai. Menyerupai apa? Menyerupai pelaku tadi. Menyerupai. Ha, sifat yang menyerupai. Menyerupai apa? Menyerupai bentuk pelaku. Okey, bentuk dia macam mana tahu? Tadi antaranya fa'il. Oh. Okey, fa'il ni kan, jom kita tengok. Rahim. Tengok. Bentuk daripada perkataan. Ha, kenapa Allah tu kita tak sebut rahim? Kan penyayang kan, tapi dia pakai tapi bila bentuknya fa'il. Fa'il, fa'il, rahim itu adalah fa'il. Fa'il. Dia pecahan. Ha. Lagi eh kalau ni okay, kalau sakit apa sakit? Sa'il. Kalau orang marah. Marid. Ha, kan? Marid. Dengan ya juga. Ha, marid. Kalau sedih? Hazin. Nah, tengok bentuk tu. Tu dia adalah apa tahu? Nombor 4 juga sebenarnya. Oh, sama. Fa'il tu. Kalau kita ingat tanya 1 2 3 4 5 tu kan? Nombor 4. Dia nombor 4. Sama. Juga. Ha, nombor 4 juga. Boleh, tapi kenapa tak? Dua-dua boleh guna. Ah, nak guna ni kita kena follow Arab dia guna hak mana. Kemudian dia ada lagi kalau Puan Sharifah tanya. Mungkin dua-dua makna betul sama dibentuk pelaku Ali, tetapi dia ada makna yang dalam dengan makna kuat dengan makna tak kuatlah. Nah, itu jelah dia ada beza sikit. Okey. Lagi. Mungkin tadi marid, hazin. Kalau orang yang mengetahui alim. Ha, kalau alim pun kita biasa dengar. Tapi alim pun kita biasa dengar. Alim. Rahim. Kalau panjang yang mendengar, ini. Dengar. Pendengar. Amin. Maknanya apa tahu? Alhamdulillah, kalau kita dah dapat beza dan kita boleh masukkan ni, nah inilah. Okay, maknanya kita sudah ada asas sorof. Kita sudah ada skill sorof. Mahal tu. Maksudnya kita dah boleh macam Samir. Kenapa tak Samir? Tapi Samir. Ha. Maknanya kita ada skill sorof tu. Dia inilah dia. Sifah musyabbahah dia panggil. Sama je. Lebih kurang je. Lagi kalau Samir, kalau melihat. Kalau basara kan? Basara. Basir. Basir. Daripada basir. Basara. Allahu basir. Wallahu basirun. Basirun kan? Nama sifah bukan air tu. Nama dia panggil apa tahu? Sifah musyabbahah. Sifat yang bersamaan dengan apa? Bersamaan dengan pelaku yang asalnya fa'il. Okay, lagi eh. Jap. Sifat musyabahah ni tau. Dia ada 2-3. Okay, kita ambil yang lain pun. Eh. Sama juga sifat musyabahah. Apa dia tau? Fa'lan. Fa'lan. Fa'il. Tadi kan fa'il. Lepas tu sifat musyabahah.
Fa'il. Ada lagi? Fa'lan. Jom kita tengok. Ni. Farhan. Fa'lan tadi. Fa'lan. Cuba kalau Fariha. Farhan. Farhan. Dia adalah nombor empat juga. Farhan. Kalau Rahimah? Rahman. Nana? Rahimah jadi? Rahimah. Rahimah. Tadi. Dia, dia ada bentuk lain. Rahimah ni dia boleh. Rahim. Rahim kan? Rahim kan? Rahman. Rahman. Sama. Huruf sama. Hurufnya sama. Rahim huruf sama. Rahman huruf sama. Lagi. Ada alif. Ada alif. Alif ada alif. Ada alif. Fa'lan. Tengok eh. Fa'in. Lam. Alif. Nun. Lam alif. Nun. Lam alif. Nun. Jadi Rahman. Dia nombor empat juga. Farhan. Kalau marah, pemarah. Marah. Dia pakai hati juga. Ana ghadban alik. Saya marah awak. Saya pemarah awak. Saya sedang marahlah maksudnya. Jadi lagi. Ini jenis sifat-sifat musyabahlah Ustaz. Jenis sifat musyabahlah. Ada empat yang masyhur yang kita biasa dengar. Jadi bisa. Macam nanti kita confuse tau macam Farhan tu dia pelaku. Dia pelaku. Dia adalah pelaku. Nama dia kita sebut betul-betul Ustaz kan? Macam Farhan. Ah, kena sebut betul-betul lah sebab dia ada bentuk dia. Dia ada bentuk. Farhan. Fa'lan. Ada tambah alif. Ada tambah alif. Fa'lan. Dia punya wazan. Kalau macam alim tu dia tambah ya kan? Alim kan? Alim tu tambah ya. Itu dia pakai had tu. Jadi kalau macam Fuan Sharifah tadi, maknanya kita nak pakai yang mana? Kalau alimah, boleh jadi alim, alim. Alim. Alim, alim. Ilman. Ilman tak pakai. Alimah. Alimah. Maknanya orang Arab tak pakai. Kita kalau buat jadi tapi nampaklah janggal. Alim. Dia sebenarnya tanwin kat ujung dia lah. Fa'lan. Fa'han. Fa'lanun lah. Fa'lanun. Fa'lanun. Tanwin kan? Ali dah Itu tak kisah nun baris tu tak kisah. Yang penting dia fa'lan. Ada nun lah yang penting. Yang penting ada nun macam Rahman. Dia bagi nun. Dia bagi kan sebab dia alif. Ada alif ada nun hujung ni. Yang penting ada alif ada nun. Tengok eh ghadban pemarah. Farhan gembira. Ghadban. Kalau kecewa atau marah juga za'lan. Za'lan. Kalau letih. Ta'ibah. Ha letih. Ta'ban. Ta'ban. Ban. Mana ta'ban lah perempuan. Ban. Kalau lagi apa pakai bentuk tu? Kaslan. Kaslan. Ha, kaslan. Kasalah kan? Kaslan. Malas. Kaslan. Malas. Kasalah. Dia punya kasalah tapi kaslan. Kalau mengantuk, mengantuk. Na'asa. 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 Ana na'asan lah kalau perempuan. Na'asan. So itulah dia. Ini fa'il juga. Ini bentuk juga. Jadi kalau kita terdengar macam bentuknya fa'il, juga fa'lan, itu adalah asalnya fa'il. Oh, fa'il. Kata-kata pelaku kata pelaku fa'il pelaku tapi kita panggil dia tu isim fa'il apa kita panggil dia sifah musyabahah sifah musyabahah kepada fa'il panjang pula dah senang cerita macam nilah senang cerita fa'il jugalah kalau nak senang-senang tapi istilah tu tak tepatlah syabahah fa'il untuk fa'il lah. Sifat musyabahah kepada fa'il. Sahih. Sifat yang serupa kepada fa'il. Fa'il. Okey, tapi sekarang ni kita pakai bentuk ni lagi ah. Kita pakai bentuk fa'il, fa'il. Okey. Allah itu penolong. Puan Nur Aidah. Allah itu penolong. Ana usah. Kawan ni. Giliran siapa ah saya pun lupa. Penolong. Puan Nur Aidah kot. Allah penolong. Tolong Nasara. Allah Nasir. Nasir.
betul. Nasiruddin penolong agama lah. Puan Kalsum, Allah pemilik. Apa? Allah pemilik atau raja? Pemilik. Allah malik. Itu malik dia pakai. Malik. Allah malik. Malik. Oh, malik pula ya. Ha, maliki yaumiddin. Tengok panjang tu. Maliki yaumiddin. Malik. Raja hari. Al-Muk. Afwan. Afwan Sharifah. Lelaki itu pembaca. Pembaca. Ar-rajulu pembaca daripada huruf terasnya qaraa. Qatibun. Qari, qaraa, qari. Qari. Eh, Allah lelaki itu ar-rajul qari. Perempuan qari. Lelaki itu penulis. Al-rajulu katib. Katib. Lelaki itu mengetahui. Al-rajul mengetahui. Ketahui pun tak zakara ya guru. Pengetahuan zakir. Yang berpengetahuan ilmu-ilmu itulah. Zakir. Aria. Alim. Alim. Lelaki itu mengenali. Ar-rajul arif. Arif. Lelaki itu penghukum. Ar-rajul penghukum. Kaifa ustaz penghukum. Tuan hakim lah, tuan hakim. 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 Baik, ila huna sekat ni saja. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. So, Ustaz, cik, Ustaz nak tanya Ustaz, macam mana kita nak guna syifah musyabahah ni, iaitu yang daripada asal. Syifah musyabahah kan? Kita ambil sebenarnya secara kefahaman dulu. Secara kefahaman benda tu macam tu. Adapun penggunaan. Kalau kita, sebab saya sebut gini, kalau kita nak guna, kalau kita nak guna, kita tak boleh nak reka. Sebab macam tadi kan, tengok macam rahimah kan. Rahim. Rasa macam tak ada diguna bentuk tu. Melainkan kalau rahimah, rahim, rahman. Jadi yang penting kita ambil secara kefahaman dulu bahawa sifat musyabahah ni dia ada lagi puan. Tengok rahim, maksudnya fa'il, fa'lan. Kalau bersangatan, fa'al. Fa'al. Itu dia panggil antara yang paling kuat tu fa'al. Ada lagi? Fa'ul. Tengok macam tengok Kazib. Penipu. Penipu Kazib. Tapi kalau sangat pendusta. Kazab. Dia ada apa tu Ustaz? Syadah. Syadah dia ada. Tu bersangatan lah tu. Kalau bersangatan juga kazub. Macam syaitan yang mengajar ayat kursi itu kan. Nabi kata apa kepada Abu Hurairah? Sadaqaka wa huwa kazub. Dia betul dengan kamu kata tentang ayat kursi dia takut tu. Tetapi kamu kena beringat wa huwa kazub, dia tu penipu. Penipu sangat penipu. Sangat penipulah. Tipu besar. Jadi ada 2-3 lah bentuk dia. Yang penting kita kalau terdengar bentuk-bentuk tu, kita tahu ni huruf terasnya kazaba, tapi kenapa bentuknya kazab atau bentuknya kazub. Jadi ini sifah musyabah. Jadi kita ambil kefahaman ni. Ustaz, kalau kazub dia tak ada sadah ya? Kazub saja. Ada. Kazub saja. Sebab ada tambah waw. Kazub. Kazub. So orang Kazakhstan tu orang penipu. Macam mana? Kazakhstan. Orang Kazakhstan. Kazak. Oh, Kazak. Dia itu bukan, dia bukan Kazak itu. Dia Kazar. Kazar. Kazaristan. Kazaristan. Tan tu tanah kan? Tanah. Kazaris, Kazar, Kazar tu dia macam Afghan. Itu Afghan tu bangsa tu. Macam Melayu kita lah kan. So Afghan, Tajik,
Khazar, Uzbek itu satu bangsa, ada bahasa tersendiri. Jadi Uzbekistan, tanah Uzbek. Afghanistan, tanah Afghan. Tajikistan, tanah orang Tajik. Pakistan, tanah suci. Pak tu suci. Tanah suci. Pak tu suci. Tanah suci. Ataupun suci tanah lah. Dia kan terbalik cakap. Suci tanah. Sebab apa? Sebab apa yang keluar jadi Pakistan tu? Sebab dia nak lawan India, Hindustan. Tanah Hindu. Jadi dia berperang, dia dapat tanah tu kan. Dia nak nak lawan sana lah. Itu namanya Pakistan, tanah suci. Pakistan ni Arab sebut apa? Bukan Pakistan, Ustaz. Dia sebut Pakistan. Pakistan. Cara dia sebut je lah. Cuma tan, tanah. Kazakhstan, Uzbekistan. Pakistan. Orang sana tu bahasa orang sana. Tan tu tanah. Tan tu tanah. Kuburistan. Kalau Kuburistan tu mana? Kubur. Tanah perkuburan. Tanah kubur. Ya. Kalau dia buat bergurau tu aku tumbuk nanti Kuburistan je ingat. Kena penumbuk aku tu Kuburistan. Kuantan. Faham kita kan sama jelah. Tapi piramid punya buat apa? Tanjung Rambutan. Tanjung Rambutan. Khair, subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran Ustaz. Nanti saya lanjutkan lagi cerita tu buat sikit. Ayat macam mana tengok insyaAllah. Nanti saya post kat grup. InsyaAllah. Syukran. Syukran. Nanti usul qadim insyaAllah Ustaz. Usul qadim insyaAllah. Syukran. InsyaAllah. Saya nak jumpa lagi. Ada selanjutnya. Waalaikumsalam. Maasalamah. Antara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Salam. Jumpa lagi. Kaifa haluki ya ukhti Halifah? Alhamdulillah, ana bikhair wa anti? Alhamdulillah, ana bikhair aidan. Di baitiki yakni. Naam. Di baiti. Uti Nozia tadi fi London ke fi baituha? Ana fi Malaysia al-an. Malaysia. Projek tu al-Lail Madi. Oh, alhamdulillah. Min London. Min Inggris. England. England lah. Naam. Kalau bernamish hunaka ya ukhti. Masa bernamish ziki. Ziarah bayi binti wa hadifah. Gloucestershire. Ana aidan qad zahabtu ila London fi syahri al-madi. Oh, bulan sudah Julai. Bulan Julai. Julai. Oh, naam. Balik Julai. Li ziarah binti. Oh, fi mantiqah binti. Ya, binti. Hiya fi ad-dirasa fi al-jami'ah fi London. London. Al-jau' har jiddan.
masa saya nak balik tu sejuk dah, dah sejuk. Indama ana apa? Askunu hunaka aljau har jiddan. Oh, Julai, Julai har ya. Kalau kita indama kuntu hunaka. Indama kuntu, oh, kena letak kuntu ya, tapi lepas kuntu, kuntu tu dia akan menunjukkan ketika mana saya di sana. Saya lepas yang dah lepas dah. Kena pakai fi'il tu lah saya, fi'il nakis. Dia panggil gini tau, biasa-biasakanlah. Pakai kana wa akhawatiha inna wa akhawatuha. Biasa-biasakan. Khususnya kana contohnya kan. Hina hina kuntu hunaka. Ataupun hina. tak payah hina pun. Wa kuntu hunaka dan saya dulu di sana. Ataupun boleh wa hina kuntu hunaka. Jadi bukan hina ana hunaka. Jadi masih terawang-awang bila tu. Jadi bila dah lepas pakai kana. Kuntu hunaka. Hina kuntu hunaka. Dia akan menjadikan ketika mana dulunya saya di sana. Tadinya saya di sana. Yang penting lepaslah. Dan kalau kita nak pakai jadi berada, berjadi atau berada, pakai fi'il mudhari'. Aku nu takunu, pakai mudhari' dia lah. Pakai mudhari'. Saya dengar lagu apa kun anta tu, sa'akun. Kun anta jadilah kamu kan? Jadilah. Kun anta ialah. Jadi macam ketika saya di sana saya jadi contohnya kan. Hina kuntu hunaka sirtu. Sirtu saya telah jadilah. Sirtu. Ada balik kanan juga. Kemudian saya balik sini saya akan menetap contohnya saya akan apa? Aku nu. Saya pakai aku nu pula contohnya lah. Sahih. Baik, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah. Okey, madi mudhari' masdar. Puan Rubiah. Dia telah tahu. Dia telah tahu. Alimah. Alimah saja. Tapi kalau nak johirkan ada dua perkataan huwa alimah, boleh juga. Huwa alimah. Tapi dah ada dalam tu set. Dan dah ada. Tak ada. Kalau ada mantap. Lelaki itu akan tahu. Rajulu apa dia ya'limu. Ya'limu. Alimah ya'lamu. Ya'lamu. Lelaki pengetahuan lelaki itu ada pengetahuan. Al-rajulu ada indahu. Oh, ar-rajulu indahu ilmun. Lelaki itu orang yang mengetahui. Ar-rajulu alimun. Diketahui di sisi lelaki itu. Diketahui. Maklum indi. Okay, berita itu diketahui di sisi lelaki itu. al khabaru di sisi raju. Okey, kalau gitu kan, kalau di sisi gitu dia panggil lada. Lada. Itulah Ustaz. Di sisi lelaki itu. Maknanya dia dekat situ, dia bukan lada ya Ustaz. Bagi sudah hayat. Di sisi lelaki itu. Di sisi lelaki itu. Lada ya al-rajulu. Dia tak ada ya dah. Lada al-rajulu.
Lada ar-rajuli. Dia jadi mudhaf, mudhaf ilaih. Oh, Lada. Jadi al-khabar maklum lada ar-rajul. Al-khabar. Okey. Inda ni ada tetapi dia tak semestinya pada dia. Macam indi fulus, saya ada duit. Mungkin di bank tu, dalam poket dia tak ada sekarang tu. Dalam beg dia tak ada tapi ada di bank. Maka inda. Kalau lada ni ladaya duduk depan. Memang duduk hadapan, maksudnya dekat lah. Dia jadi mudah lah, saya mudah-mudah boleh. Hukumnya mudah-mudah lah ni, saya nak beza perbezaan. Apa beza inda dengan lada? Lada tu ada di sisi. Di sisi. Inda tak ada di sisi tapi milik dia juga. Di sisi. Sah, kat rumah lah, di sisi. Sah, lah. Inda dekat. Ada je lah. Inda ni ada je lah, Ustaz. Inda ni ada, tapi boleh jadi dekat dia. Ha? Bukan tak boleh jadi bersama dengan dia atau tidak bersama. Okey. Sahih. Naam. Diketahui maklum. Allah telah cipta. Ukhti Nurziah. Khalaqallah. Allah akan cipta. Yakhluqullah. Penciptaan itu milik Allah. Al-khalqu indallah. Milik Allah. Lillah. Al-khalqu lillah. Okey, li di sini kan dengan makna milik. Li li tamlik dia panggil. Li lam li tamlik lillah. Milik lah. Milik. Li dengan makna li milik. Milik. Sahih. Allah pencipta segala makhluk. Allahu khaliq kullu makhluk. Allahu khaliqu. Allahu khaliqu. Setiap ciptaan, setiap ciptaan. Setiap. Kulli. Kulli. Ciptaan. Kulli makhluk. Makhluk tu dicipta. Kulli al-khalq. Al-khalq. Namun dalam tafsir, fahamilah. Ini kalau kita belajar tafsir, kita akan jumpalah. Al-khalq itu dengan makna makhluk juga. Ini dari sudut bahasa, ini dah sastra punya perbahasan. Al-khalqu kan, al-khalqu dalam Quran tu dengan makna makhluk. Makhluk. Sama dengan lima-lima. Dia ada, saya. Dia ada dalam Quran ni. Kadang-kadang maknanya begitu. Dia sebut maf'ul, tiba-tiba bentuknya adalah fa'il. Ada macam tu. Tapi dalam kes-kes tertentu je lah. Okay. Semua makhluk semua makhluk dicipta. Kullu makhluk khalq. Dicipta. Kalau gitu kan, kullu makhluk khuliqa. Contoh pula saya. Kullu makhluk dicipta. Dia jadi majhul. Majhul ya. Dicipta tak ianya, Ustaz. Kullu makhluk khuliqa. Khuliqa. Ataupun dicipta makhluk itu dalam keadaan lemah. Cuba. Dicipta. Khuliqa al-makhluk. Dalam keadaan lemah. Da'ifa. Da'ifa. Oh, itu dah panggil dah Arab dia. Da'ifa. Kenapa Allah sebutkan? Wa khuliqal insanu da'ifa. Wa khuliqal insanu da'ifa. Jadi hal. Jadi, dicipta manusia dalam keadaan dia tu lemah. Hal, Ustaz. Ha? Itu jadi dalam hal. Keadaan tu dah hal. Hal.
Manusia itu dicipta dia dalam keadaan lemah. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Itulah kata tadi, dia punya i'rab dia itu memang dah berbelit-belit dah. Sahih. Al insan. Naam. Dha'ifa. Lelaki itu telah bersungguh. Ukhti Halifah. Ar-rajulu bersungguh maafkan Ustaz. Jahada. Ar-rajulu jahada. Jahadun. Jajajajam. Dia telah bersungguh. Telah. Lelaki itu telah bersungguh. Jahada. Okey. Jahada ar-rajulu. Lelaki itu akan bersungguh. Ya jahada yajhidu. Yajhidu ar-rajulu. Yajhadu. Yajhadu ar-rajulu. Kesungguhan lelaki itu. Kesungguhan lelaki itu nampak. Kesungguhan jahdu ar-rajuli apa lagi tadi? Ternampak atau terzahir? Ternampak tu terus. Nampaklah. Ternampak. Zahir. Zahirun. Jadi khabar. Jahdu ar-rajuli zahir. Jahdu. Mutada. Sahih. Lelaki itu orang yang bersungguh. Okey. Ar-rajulu jahidun. Jahidun. Lelaki itu keletihan. Keletihan. Okey. Ar-rajulu. Keletihan itu dah lain. Majhud lain. Mujahad itu mujahad alaih. Itu dia letih lah. Mujahad alaih. Lelaki. Pekerjaan itu digagahi atau disungguh. Pekerjaan itu. Okey. Ya. Al-a'mal. Al-a'malu. Al-amal. Al-amal majhudun. Diusaha sungguh-sungguh lah maksudnya. Al-amal majhudun. Ana pun guna juga guna jangan guna jahadaya jahadun. Tapi kalau bentuk ijtahadaya ijtahidu, oh itu banyak. Lagi. Lelaki itu tidak suka. Siapa Ustaz? Saya Ustaz. Cuma Sainah. Ar-rajul laisa. Tak, dia tak suka je, benci dia benci. Sorry. Ar-rajul kariha. Kariha. Lelaki itu dia sedang tak suka. Ar-rajul yakrahu. Yakrahu. Kariha yakrahu. Kebencian lelaki itu nyata. Kebencian al-karhu. Kebencian lelaki itu mudah-mudah fi'lain. Karhu ar-rajul. Apa tadi? Nyata. Nyata. Zahir. Zahir. Mungkin pada muka dia, pada tindakannya kan. Karhu rajuli zahir. Ataupun kurhu. Kurhu atau karhu. Zahir. Asal takrahu syai'an. Zahir. Bahwa kurhu lakum. Ada ayat tu kan. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhu lakum. Difardukan kepada kamu berperang.
ataupun berjuang, wahwa kurhul. Tapi dia tidak disukai. Wa'asa antakrahu syai'an wahwa khairul lakum. Wa'asa antuhibu syai'an wahwa syarrul lakum. Sahih. Nah, kurhul. Kurhul. Nah, lelaki itu sangat membenci. Ar-rajul karih. Jiddan. Jiddan. Sangat membenci. Membenci. Sangat pembenci. Pada lelaki itu dibenci di sisi pada manusia. Fihi. No. Lelaki itu dibenci di sisi manusia. Lelaki itu ar-rajul sari. Dibenci. Ar-rajul makruh. Di sisi manusia. Indah pakai dia juga. Indah nas. Indah nas. Ar-rajul makruh indah nas. Jadi indah ni kan min indillah. Indillah. Indah di sisi lah. Di sisi manusia, di sisi. Kalau di sisi Allah, indah Allah. Indah Allah. Sisi. Indu ada tak Ustaz? Indu tak, dia sama ada indah. Indi. Indi. Dia Indi. Jadi mudah. Kalau Sampai ada jar sebelum tu. Jadi min indi. Tak ada jar, indah saja. Indah. Sebab tu dia boleh. Bila zaraf dia begitulah, zaraf dia memang kalau ada huruf jar bagi bawah majrur, tak ada dia macam jar juga sebenarnya, tak ada dia jadi zaraf. Zaraf juga. Kalau di sisi Allah ada terdapat kebaikan? Indallah. Indallah terdapat kebaikan kan? Indallahi khairun. Indallahi ajrun. Terdapat tu kan? Terdapat tak diterjemahkan. Tapi kalau ayat bermula dengan huruf jar atau mudaf, macam tahta, inda, zarah lah. Maka selepas pada tu, dia tak ada, dia terus je kita sebut benda yang apa yang kita kata ada tadi. Tanpa ada alif lam. Dan tanpa juga menyebut maujud. Dia hazah tu sebut dia. Dia sebenarnya dia ada. Jadi dia sebenarnya, dan ketahuilah bahawa ayat tu mubtada dan khabarnya kedudukannya terbalik. Mubtada dan khabar. Maksudnya apa? Maksudnya khabar dulu baru mubtada. Mubtada. Kalau macam tu khabar muqaddam dengan mubtada muakhar. Khabar muqaddam mubtada muakhar. Betul. Kalau ada ni lah. Tak ada alif lam dan mubtada muakhar. Dia wajib tidak ada alif lam. Bukan kata ada pilihan. Dia wajib tidak ada, sebab begini. Sebab dia ada ketika, kadang-kadang macam nak bertukar jantina kan. Dalam nahu, dalam i'rab ni dia boleh jadi mubtada, boleh dia jadi kekal muzakkar atau muannas. Atau terpilih, terpulanglah nak jadikan dia muzakkar atau muannas. So ada pilihanlah. Namun ada ketikanya tak ada pilihan macam tadilah. Kalau dah khabar dulu dia muqaddam, mubtada tu muakhar, dan khabar tu jenis jar majrur macam tu, jenis syibhu jumlah lah. Maka mubtada itu wajib tidak ada alif lam. Jadi macam kita nak sebut fi baiti ta'am. Fi baiti ta'am. Tak boleh ada ta'am. Indi amal, indi amal. Indi amal, indi waqt. Kalau kita stabilkan dia, al-waqtu indi. Al-amal indi. Kalau kita stable dia. Indi amal. Indi amal. Simple kan ayatnya kan? Jadi indi amal, cuba i'rab, mana satu mubtada, mana satu khabar? Indi itu adalah khabar. Amal itu adalah mubtada. Okey, timbul soalan. Kalau mubtada yang biasanya kita kata kena ada alif lam. Wah, itu kalau dia dahulu dia dalam keadaan biasa. Biasa. Tak apa, kita berlatih benda-benda gini, bukan apa isu sehari dua ni kan. Kelakar pada kalau kita dah belajar nahu tu, kita kelakar. Ada orang yang inilah dia tak reti nahu. Tapi zaman sekarang zaman YouTube, duk mengajar.
tak ada nahu tu ngalanggang, tapi dia pun masya-Allah macam manalah, ada pondok, ada madrasah, mengaku tok guru lagi. Dia pun tok guru kat, dia kata sama hamba tok guru. Oh dia. Nahu benda-benda asaslah. Kalau kita belajar, kita tersilap okey. Tapi kalau kita nak perbetulkan, orang perbetulkan, dia tetap kata ini adalah macam contohlah saya katakan. Macam kata-kata saya kata qara'tu al-qur'ana qur'anu qur'ani. Ha. Qur'ana lah kan. Maknanya puan sebab apa dia. Sebab apa qur'ana? Maflumbi. Tapi apa kata kalau saya kata eh tu fa'il. Nak tergelak tak? No. Kalau saya kata itu adalah pelaku. Hukum dia adalah fa'il. Qara'tu qur'anu dia kata. Itu adalah fa'il. Dia baca pun salah. Dia tak istilah pun salah. Lepas tu orang tegur, tetap dia nak macam tu. Fuh. Jadi itulah yang berlaku. Kita kata akhir zaman ni, hati-hatilah. Atau benda tu kelakarlah. Bagi kita yang dah belajar, satu yang sangat kelakar. Orang awam yang tak tahu apa-apa, dia tak tahulah. Tapi ini basic lah. Saya rasa macam Puan Rubiah pun boleh sebut. Mafu'ulun bih. Quran lah. Oh, yakin. Kita katakan sebab kita takkanlah. Kita katakan. Tapi orang ada YouTube sekarang ni masing-masing. Betul tak? Kat YouTube tu Ustaz. Ada apa orang Mesir ada mengajar Ustaz. Siapa nama ustaz siapa? Mata orang dia ajar Ustaz. Indi siapa dia. Alhamdulillah. Itulah. Benda ni semua orang tahu. Tapi siapa Ustaz Mahmud? Ah, salah yang dari Mesir tu. Sekarang ni tu yang saya nak sebut ni begini. Kita belajar, kita tahu, kita pun dengan tawaduk ada orang salah, orang baiki, kita pun latih tubi banyak sehingga kita pun dapat rasa lah. Alhamdulillah. Tapi Ustaz, rasa. Saya belajar Ustaz lah. Saya baru kenal Ustaz. Ustaz saya tak kenal sebelah Ustaz. Sebelah Andre dia suka hati saya. Pada belajar Ustaz dah lama, dah tak lama jugalah saya belajar Ustaz. Dah setahun, dua tahun. Saya buka tak? Ya, perasan lah. Saya hanya buka je. Nanti Ustaz lain tu insyaAllah dia membantu. Yang saya perasan banyak Ustaz kita yang lain yang memang. Dan Alhamdulillah sekarang ni kan ada orang-orang Arab yang dia pun macam boleh-boleh cakap Melayu ataupun dia mau melayan orang kita. Sebab dia gini, ada satu. Banyak je orang-orang Arab yang kontak saya, Ustaz. Tolonglah saya, saya gini-gini. Tapi kan, ajak bersembang, tak mahu. Nak kerja je. Saya masukkan dalam grup persatuan, grup tu, grup ni. Tak mahu bercakap langsung. Jadi saya kata, awak nak apa? Awak melekat ke apa? Cubalah berkawan dengan orang Malaysia sekali. Jadi kan, dia kadang-kadang tak reti nak berkawan. Nak tu pun kadang kita jadi serba salah. Nak recommend ke dia pun serba salah. Itu bukan tak nak recommend, tapi kita pun nak je. Bagus je kalau ada orang Arab. Bagus sangat. Tapi itulah pula yang berlaku saya dengan kawan-kawan. Yang kata, saya boleh bahasa Arab dengan cara macam tu. Tapi bila kita bercakap dengan abang-abang yang lama-lama, kita nak bersembang-sembang ni, dia anggap tu macam satu buang masa. Lara dia kata. Aduh. Jadi benda ni susah. Susahlah nak ni. Dia tak nak bagi Ustaz, tapi dia mahu kita punya duit, kita dia nak. Jadi kan cubalah berkawan. Saya kata dulu dia nak kerja, dia nak duit. Dia nak duit. Kerja ilmu tak nak bagi. Kita berkawan, hey, kita kan jauh-jauh sekarang ni. Kalau dalam kelas hadir, tak datang kita kena rotan, itu lain. Sekarang ni kalau cara macam tu, orang tak datang dah. Masjid-masjid pun orang tak panggil dah. Orang telefon setakat ni kelas bahasa Arab. Itulah awak. Saya kata awak nak cerita semua. Dia kata nanti kita tak amanah dengan ilmu. Bukan masalah amanah. Awak kena tahu dia punya kemampuan. Orang kena sabar. Itulah. Khair. Masya Allah. Baik. Okay. Sekarang ni kita pergi kepada wazan lah. Kita dah nampak dah sikit. Okay, wazan. Af'ala yuf'ilu if'al. Muf'il muf'al. Af'ala yuf'ilu if'al. Muf'il muf'al. Inilah sebenarnya kelas kita ni. Af'ala yuf'ilu if'al, muf'il muf'al. Zahaba, azhaba yuzhibu izhab, muzhib muzhab. Af'ala yuf'ilu. Walaupun tak terpakai semua tak terpakai semua. Tapi kita masukkannya dulu. Kharaja, akhraja yukhriju ikhraj, mukhrij mukhraj. Ukhti Rubiah. Sin lam mim. Sin lam salama. Aslama. Oh, macam tu. Aslama. Aslama.
Yuslimu. Islam. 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 Muslim? Oh, tak ya. Satu lagi. Muslimun. Muslim? Muslim. Eh, mus. Nanti asal lagi waktu wazan apa tadi? Ustaz? Okay, afala yuf'ilu if'al. Muf'il, muf'al. Muf'il, muf'il, muf'al. Muf'il. Jatuh, Ustaz. Muf'il, muf'al. Tadi Islam, okay. Islam, Islam, tadi Islam, Aslama, Yuslimu, Islam, Islama, Yuslimu, Islam, Muslim. Ukhti Nurzia, kharaja, akhraja, yukhriju, ikhraj, mukhrij, mukhraj, dakhala, ukhti Musta'ina. Okey, Ukhti Khalifah. Okay. Lepas Nurziah, Khalifah, lepas tu Musta'inah. Okey, dah khala. Adkhala, yudkhilu idkhal, yudkhilu mudkhal. Hadara. Ahdara, yuhdiru, ihdar, muhdir, muhdar. Sami'ah. Sami'ah. Balik pasal pasal saya. Betul. Atul. Sami'a yasma'u ini asma'a jadi asma'a. Asma'a yas'imu. Yusmi'u. Yusmi'u. Isma. Is'al. Isma. Musmi'. Musma. Susah sikit. Dia beza sikit je. Bagi bawah, bagi atas je. Musma. Musma. Lagi. Nazara. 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 Anzara. Yunziru. Inzar. Munzir. Munzar. Nazara. Nazara. Kali Nazara ni nak. Ni tadi tu lihat kan ni nazara daripada ni warning nazara. Nazara. Jadi anzara. Anzara, yunziru, inzar, munzir, munzar. Munzir ni yang memberi. Kalau yang kedua tu warning, pemberi peringatan. Oh, peringatan. Oh, zakara. Bukan zakara Ustaz. Tak tengok nazara tu za. Ni naza, za. Nabi kita kan mundir. Oh, za. Nazara. Kalau kak. Kalau saya kata inzar. Inzar. Hadza inzar. Ini adalah warning. Kalau zakaro? Kalau zakaro. Zakaro tu mengingatkan. Kalau hati-hati, Ustaz, inzar. Itu hadza itu hazara. Oh, hazara. Ihzar. Ihdar tu berada hadara, yahdiru, hadarun. Ihdar. Ihdar. Itu pihak nama Arab itu. Ihdar. Ihdar. Sahih, enam. Haha. Sahala. Sahala. Ashala yushilu, ishal, mushil, mushal. Khalasa. Barubi khalaqa halaqa halaqa khalaqa oh khalaqa khalaqa khalaq akhlas akhlasa yuhlisu ikhlas ikhlas sekali lagi khalaqa khalaqa jadi akhlasa akhlasa yuhlisu Alasa yuhlisu is ikhlas muhlis mukhlas mukhlis mukhlas mukhlas dalam Quran ada dua-dua tu mukhlis ada mukhlas ada dalam Quran enam salaha salaha aslaha yuslihu islah muslih muslah fasada fasada afsada yufsidu ifsal mufsil mufsal
Okay, lagi. Fasada. Ya. Okey, jawab Ustaz. Fasada. Afsada. Yufsidu. Ifsad. Ifsad. Yufsid. Mufsid. Mufsad. Zahara. Mufsid. Zahara. Azhara. Yuzhiru. Izhar. Yuzhir. Muzhir. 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 Tak apa. Jamaah. Jamaah. Jabaro. Okey. Jabaro, ajbaro, ujbiru, ijbar, mujbir, mujbar. Kariha. Akroha, yukrihu, ikro, mukrih, mukro. Khafa'a. Ha? Khafa'a. Afa'a, maksud eh? Khafa'a, akhfa'a. Oh, akhfa'a. Khafa'a. Akhfa'a. Akhfa'a. Ayuh, yuh, fi'u. Mufa. Lagi. Aha. Jahada. Ajhada. Yujhidu. Ijhad. Mujhid, mujhad. Kasaro. Aksaro, yuksiru, iksar, muksir, muksar. Fariha. Afroha, yufrihu, ifrah, mufrih, mufrah. Na'ama. Nanti kita beritahu makna ni. Sekarang ni kita nak kepada biar lancar duduk-dulu dalam acuan ni eh. Biar lancar duduk dalam acuan ni. Mati kan? Bukan. Mati. Ni tambah me dan kan. Wazan ni tambah me dan kan. Menikmatkan. Tapi bahasa Melayu kita menganugerahkan. Memberi. Dalam Muhammad Mun'im tu sudah. Muhammad Mun'im. Muhammad yang, yang memberi kenikmatan. Yang memberi kebaikan lah kita kata. Kita terjemah macam tu lah pula. Terjemahan ni dia luas. Okay, yang penting an'ama tu daripada ni'mah. An'ama tu tambah medankan. Menikmatkan. Menganugerahkan. Memberi. Lagi. Fariha. Siapa? Fariha. Fariha. Afrahu
Afraha. Fariha. Afhara. Afraha. Terbalik je Ustaz. Yufrihu. Ifhal. Muhzin. Ta'iba. Ta'iba. La. At'aba. Ta'keto, Ustaz. Ta. Okey, ta'iba. At'aba. Yut'ibu. It'ab. Mut'ib. Mut'ab. Letihkan. Hadara. Bawa. Letihkan. Hadara. Ahdara yuhdiru ihdar muhdir muhdar muhdir muhdar. Okey, jom kita bagi makna dia. Okey, kita buat fi'il madhi saja. Ukhdiru bi. Saya telah keluar rumah. Saya telah keluar. Saya telah keluar dari rumah. Ij'alah. Aja'ala. Kharaja. Saya telah keluar dari rumah. Kharaja. Kharaja. Madi juga saya. Saya telah keluar dari rumah. Kharaja minal bait. Kharajtu. Kharajtu. Allah. Badi. Kharajtu minal bait. Minal baiti. Ataupun boleh saja kita gini. Lelaki itu telah keluar dari rumah. Cuba. Kharaja. Kharaj. Lelaki itu. Ar-rajul. Sebut dulu Ar-Rujul, lelaki. Ar-Rujul. Ar-Rujul. Telah keluar dari keluar. Rumah. Keluar tadi apa tadi? Kharaja. Kharaja. Minal bait. Minal bait. Dia telah mengeluarkan duit dari bank. Kharaja. Ini pakai wazan tadi. Af'ala. Akhraja. Akhraja. Fudukut. Minal bank. Okay, itu dia. Sekarang ni saya telah keluar dari rumah. Harastu minal bank. Saya keluarkan duit dari bank. Harastu nukut minal bank. Di minal bank. Okay. Lelaki itu telah masuk dalam bank. Lelaki itu telah masuk dalam bank. Lelaki itu telah masuk dalam bank. Dakhala ar-rajulu ila masraf. Fi bank, dia masuk fi. Ah? Ataupun masuk dakhala tak payah fee, dia pakai bank saja. Bank masraf boleh. Dakhala ar-rajul al-masraf. Fi al-masraf. Okey, dia ada beza . Nak pakai fee ke tak pakai fee. Ini pun ada perbahasanlah. Dalam Quran sebut udkhulul jannata la khaufun masuklah syurga tak ada fee. Tak ada fee ? Tak pakai. Kalau yang dia ada fee ni kan? Masuk Islam. Udkhulu fis silmi kaffah. Fis silmi. Fil Islam lah maksudnya. Dakhala al-masrah. Dia telah memasukkan duit dalam bank. Adkhulu. Dia telah masukkan. Dakhala. Itu saya akan masuk. Adkhala. Adkhala an-nukud ila masrah. Fi bank. Fi masrah.
Okey, saya telah masuk bank. Dahol tu Al-Masrah. Okey, Masrah ni kan money changer. Money changer. Bank pun Masrah juga kan? Kalau tak silap saya bahasa moden dia pakai bank juga, bank. Oh, bank. Oh. Jamak dia bunuk. Masrah ni ya, money changer. Oh, dahol tu bank, Al-Bank. Kerajaan dia bank. Kalau bang. Nak bagi bunyi Arab lah. Bang. Ba, nun, kap, bang. Ba. Jamak dia bunuk. Bunuk. Ba, nun, kap. Okay, saya akan masukkan duit dalam bank. Adukhulu. Adukhulu. Saya, sorry. Saya bukan, saya telah. Ada. Ada hal tu. Ada hal tu anukud ila bank. Saya fee bank. Fee bank. Syeh, masya Allah. Okay. Ukhti Halifah. Lelaki itu telah. Bukan. Telah datang. Bukan. Raja tak eh. Datang hadir hadirah. Hadir. Okey. Okey hadir. Hadir ar-rajul. Lelaki itu telah mendatangkan bersamanya makanan. Ahdoro telah mendatangkan. Ahdoro telah bawa lah, telah bawa. Ah, telah bawa. Mana? Telah bawa. Malah. Ahdoro pakai ahdoro. Pakai ahdoro. Ahdoro al makulat arojulu. Bersamanya, ma'ahu. Ma'ahu. Okay, saya telah datang. Saya telah datang. Hadar tu. Hadar tu. Hadar tu. Saya bawa makanan bersama saya. Saya bawa. Okey. Ini saya. Hadar tu al-makulat. Bersama saya. Oh, ma'i. Hadar tu makulat ma'i. Saya telah makan. Saya ustaz Musta'inah. Akal tu. Ni pakai ta'imah. Ta'im tu. Ta'im tu ni dalam Quran dia pakai tau. Yang Allah sebut faiza ta'imtum fantashiru. Bila kamu dah makan, baliklah. Maksudnya bertebaranlah. Bertebaran. Bila dah makan, keluarlah, pergilah bertebaran. Sebab rumah Nabi, orang dia orang makan duk tunggu lagi tengok Nabi duk buat apa kan. Mentang-mentang dia Nabi nak ikut sunnah Nabi, agak-agaklah Nabi nak tidur pun takkan nak. Nak tunggu Nabi juga. Jadi Nabi malu. Nak hambat balik. Allah kata fa idza ta'imtum fantashiru wa la mustanisin li hadis. Wallahu la yastahi. Dalam Quran ni ada beberapa ayat yang Allah sebut Allah tak malu. Antaranya tak malu nak buat perumpamaan tentang nyamuk, atau dalam ayat lain tak malu nak beritahu kebenarannya apa, dah makan baliklah. Tapi Nabi malu. Okey. Apa dia tadi? Ta'im tu. Ta'im tu sahih. Saya telah bagi makan kucing. Ta'am tu kiptun. Kalau tu kalau maf'ulun bih barihnya macam mana? Ataupun buah alif lam al-qit ataupun kalau tak ada alif lam qitton. Qitton. Af'al tu maknanya af'al tu qit. At'am tu qitton. Qit kaf ustaz kan qit. Dia qaf qitton. Qaf qitton. Qitton. Okey, ataupun tu kucing liar tu, kita tak tahu kucing mana tu. Tapi kalau kucing saya, At'am tu al-qit. At'am tu al-qit. Tu kucing sendirilah tu. Alif lam tu merujuk kucing sendirilah.
Sahih ta'im tu. Ta'imah. Itulah dia beza eh. Ta'imah dengan at'ama. At'am tu dengan ta'im tu. Tak. Okay. Dah habis ke ustaz? Ah, tak apa tak ustaz. Ustaz Ukriti Musta'ina tak ambil lagi ah? Dah. Dah ambil dah. Dua je. Ustaz kalau UFE dulu tu sedang sedang okay. Okay, yang penting wazan af'ala, acuan tu yang tadi-tadi tu lah kita mahir-mahirkan lah. Ambil satu gini, ambil satu macam Farubiah, ambil satu Aslama yuslimu Islam, muslim muslim. Satu kita biasa dengar. Amana yu'minu iman, mukmin mukman. Juga kita pernah dengar. Lagi akhlasa yukhlisu ikhlas, mukhlis mukhlas. Sambil-sambil tu fahamilah maknanya. Kalau tak ada wazan, tak pakai wazan af'ala ni, itu dia kosong saja. Maksudnya dia macam datang, pergi, balik, keluar, masuk, tidur. Dia habis macam tu je. Dia tak perlu dia tak melibatkan orang lain. Tak ada maf'ul bih lah. Tak ada maf'ul bih. Adapun wazan af'ala, nanti kena ada maf'ul bih. Oh, ni adalah. Malah malah ada ketikanya wazan af'ala ini dia punya maf'ul bih dua. Ada. At'ama ada dua. At'ama ada dua. Wah, maf'ul bih dia ada dua. Yang penting dia menakan macam contohnya, saya telah bagi makan kucing makanan. So, kucing tu pun kena, makanan pun kena. Saya telah pakaikan anak saya pakaian. Saya pakaikan anak saya Pampers. Albasa, kan? Albasa. Albastu waladi Pampers. Contohnya kan ataupun alibasa. So albastu alwalada alibasa, dua maf'ul bih. Ustaz, nikmah dengan na'mah ni apa beza ustaz? Ni'mah ni'malah. Tapi kalau ni'ama ni'am. Ni'am. Dia tak ada na'mah. Dia tak ada tabulat. Tak na'mah yang nun baris atas. Oh na'mah, na'mah tu jamak kepada ni'mah. Oh jamak ke ustaz? Sekejap saya nak tengok. Na'ma, saya rasalah. Kalau bukan dia na'ma saja, na'ma. Ya dah hamzah. Ya, jamak kepada surah na'ma khairun. Khairun. Khairun wafir. Kebaikan yang banyak na'ma. Satu kebaikan ni'mah lah kan. Kalau banyak na'ma. Khairun wa firun. Kebanyakan ustaz, yang banyak. Ustaz, dalam surah Al-Dukhan tu ustaz. Na'ma. Wa na'matin. Wa... Ha? Surah Al-Dukhan tu yang ayat 27 tu. Wa na'matin kanu fiha faqihatin. Wa na'matin. Faqihin. Wa na'matin. Dia tak pakai ni'mah eh. Wa na'matin. Kita. Jamak mu'annas salim. Jamak kepada ni'mah. Jamak. Ya. Okey, ni'mah kalau jamak dia ni'am. Ni'am. Ni'amun. Ni'am. Ni'am. Tapi tengok eh, saya nak tengok na'mah ni dia. Na'mah. Na'matun masdar kepada na'ama. Ya juga. So na'ama juga kita tengok na'ama ya na'mu tengok fi'il pula. Kadang-kadang dia punya masdar dia ada berapa eh? Itu banyak. Kita tengok. Kita tengok fi'il. Kita tengok na'ama. Tengok fi'il. Okey, na'ima yan'amu. Na'man, na'matan, na'iman. Oh, kan berapa tengok banyak. Na'aman, na'matan. Na'mah. Sehingga akhirnya bila puan sebut begitu, sebenarnya ni'mah kan na'mah. Saya taruh ta tengok apa jadi. Na'mah. Ni'mah ma'an'ama bihi min rizqin wa mirin wa hirih. Oh, jumpa dah.
Kalau ni'mah, ma'un'imah bihi min rizq. Ni'mah ni daripada rezeki, harta. Ni'mah. Yang kalau kita diberikan benda tu, apa yang kita dapatlah. Ni'mah. Ni'mah. Adapun na'amah ya na'amu, na'amah ya na'amu ni bersedap-sedap. Apa Ustaz? Na'amah ya na'amu. Na'amah ya na'amu. Na'amah ya na'amu. Fahuwa na'imah fulumi. Na'imah saw. La na'amal basaw. Na'amah rujul rafaha. Raha. Okay. Na'amah ya na'amu. Na'amah. Na'amah ya na'amu ni maksudnya selesa, sedap. Pakai benda tu lembut. Itu na'amah ya na'amu. Na'amah. Keadaan selesa. Ni'mah adalah harta atau rezeki. Makanya na'mah tu umum. Saya boleh kata macam itulah ni kesimpulan saya lah. Na'mah saya buat jadi saya salah tapi untuk setakat ni. Sebab dah kalau ni'mah tu dia macam harta. Umum. Yang diberi. Hello? Ya, ya, ya. Harta yang Allah hello? Beri. Ustaz? Ustaz hilang. Hello? Hello? Ya, ya, dengar Ustaz. Dengar Ustaz. Okay, sekali lagi. Na'mah umum. Ni'mah dia nak jadi khusus. Itu je. Tapi tadilah ni kesimpulan saya buatlah. Saya tengok kat sini ni macam. Wazan dia sama ke Ustaz? Wazan tadi. Wazan sama. Na'amah yan'amu na'mah. Na'amah yan'amu na'mah. Jadi ni'mah ni adalah satu perkataan lain. Dia menggambarkan sesuatu yang lain. Tapi dia ambil daripada perkataan itulah juga. Asal hurufnya. Kaitan. Wallahu'alam. Wa ni'matun wa na'matun kanu fakihin. Khair ilahuna subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Tadi saya ada maklumkan dalam grup tu saya cakap secara mulut apa ustaz saya yang di Juzuk Komar tu. Dulu zaman belajar tu itulah antara orang yang banyak bantu saya. Dia dah lumpuh 5 tahun dah. Cuma yang musibah terbaru ni rumah dia terbakar. Anak dia terkena api itulah. Sampai separuh badan, sampai kat dada kata. Di hospital dekat tempat dia tu, di Juzuk Komar, Komoro, dalam bahasa Arab Juzuk Komar. Dalam bahasa Inggerisnya Komoro. Hospitalnya tak lengkap, tak tu mana, lalu dihantar ke Tanzania. Sekarang dalam rawatan ke Tanzania. Mohon sumbanganlah siapa-siapa nak beri sumbangan nanti. Kita bantulah seorang sikit, insyaAllah. Mudah-mudahan boleh meringankan. Insyaallah saya bagilah nama. Nanti saya itu balik. Saya tanya kembali. Assalamualaikum. Assalamualaikum.